Tadi proceeding remand telah pun diadakan pagi tadi lebih kurang pukul, what's the time now? This now is about 11:30, right? 11:30. So beliau apa ni, Rizal tu ditahan semalam. Beliau telah pun menyerahkan diri apabila diminta untuk hadir di balai pada lebih kurang 12:30 petang semalam dan ditahan lebih kurang pukul 2:30 petang semalam. And maksudnya remand telah pun perlu diadakan dalam masa 24 jam yang telah pun dilakukan tadilah. Of course pegawai penyiasat telah pun meminta untuk 4 hari remand, tapi kita telah pun membantah dan akhirnya mahkamah memberi 1 hari remand untuk membolehkan siasatan yang perlu dibuat, apa yang masih perlu dibuat, dibuatlah. Maksudnya dia akan dibebaskan petang ini. He will be released by the end of the day. And itu sajalah buat sekarang. Dia disiasat under section apa? Dia mention tak? It's under the Sedition Act and also the Multimedia Communications Act. Yes. For his viral video threat. I think there are 3 videos which are being investigated at this time. Okay. Okay. Thank you. Thank you.